Okay, bagaimana dapat kita menghafal sesuatu perkara yang berguna dalam peperiksaan? Contohnya kamu tengok, saya bagi satu perkataan. Ini untuk UPSR, untuk UPSR terutamanya. Walaupun cara yang sama boleh digunakan untuk oleh pelajar tingkatan 1 sampai tingkatan 5 dengan menghafal perkataan-perkataan yang lebih bagus. Oke, okay, untuk UPSR, contohnya kamu ambil, saya bagi perkataan pertama ini, mengutamakan. Mengutamakan saja boleh digunakan dalam pelbagai cara. Saya boleh kata mengutamakan kesihatan. Mengutamakan apa lagi? Keselamatan. Ya, mengutamakan keselamatan. Mengutamakan apa lagi? Kebersihan. Bagus, kebersihan. Kecemerlangan. Mengutamakan kecemerlangan. Lagi? Keusahaan. Tak ada perkataan tu, jangan bohong. Jangan bohong, tak ada, tak wujud perkataan tu. Ya, mengutamakan ilmu. Kamu pergi sekolah, kamu mesti mengutamakan ilmu. Pendidikan. Mengutamakan kesihatan, mengutamakan keselamatan, mengutamakan kebersihan, kecemerlangan, mengutamakan ilmu. Ada lagi? Disiplin. Ya? Disiplin. Bagus, mengutamakan disiplin di sekolah. Mengutamakan disiplin di sekolah. Jadi tengok, satu perkataan mengutamakan saja boleh digunakan dalam pelbagai cara. Okay, that's what I want you to learn. Kamu cari perkataan macam ni yang dapat dipergunakan. Saya bagi satu lagi contoh. Satu lagi contoh, mengapresiasi. Appreciation. Appreciate. Ini settle lah. Mengutamakan settle. Kita tengok mengapresiasi from the English word appreciate. Okay, appreciate what? Mengapresiasi. Mengapresiasi. Ibu bapa. Masa. Mengapresiasi jasa. Ibu bapa. Dan jasa dan pengorbanan. Ibu bapa. Yes, jasa dan pengorbanan ibu bapa. Mengapresiasi. Kecemerlangan. Mengapresiasi. Apa lagi? Appreciate, what you should appreciate. Mengapresiasi jasa guru, okay? Jasa guru. Mengapresiasi jasa dan pengorbanan ibu bapa. Mengapresiasi masa. Mengapresiasi keamanan negara. Mengapresiasi perpaduan. Mengapresiasi planet bumi. Can or not? Should we appreciate planet bumi? Mengapresiasi planet bumi. Mengapresiasi daripada masa sampai planet bumi. Kamu boleh guna perkataan appreciate. Faham? Itu maksud saya. Find this kind of words and hafal. More useful daripada menghafal karangan. Hafal karangan boleh membawa kemudaratan. Kita kena cari cara lain. Memang susah. Alternatif untuk hafal karangan memang susah. Tapi saya ada pendekatan tersendiri. Saya cipta satu senarai perkataan yang perlu dihafal oleh pelajar sebelum menduduki peperiksaan. Yang kegunaannya adalah pelbagai. Boleh guna dalam pelbagai karangan. Contohnya mengutamakan boleh guna dalam begitu banyak karangan. Mengapresiasi boleh guna dalam begitu banyak karangan. Nah, ini satu pendekatan yang harus dikuasai oleh para pelajar sebelum menduduki peperiksaan. Okay, thank you.